Si hibiscus atau dalam bahasa Melayu dikenali sebagai bunga raya laut atau kadangkala waru laut, ialah sejenis tumbuhan yang tergolong dalam keluarga Malvaceae dengan nama saintifiknya Hibiscus thaliaceus. Nama saintifik Hibiscus thaliaceus. Nama biasa Inggeris C. hibiscus, beach hibiscus. Asal usul, tumbuhan ini berasal dari kawasan tropika dan subtropika, terutamanya di kawasan pantai dan muara sungai. Pokok boleh tumbuh sehingga 3 hingga 10 meter tinggi. Mempunyai dahan yang melebar dan kadangkala menjulur seperti pokok rendang. Daun berbentuk hati, lebar dan berwarna hijau muda. Bunga berwarna kuning cerah semasa pagi, akan berubah menjadi oranye atau merah jingga menjelang petang sebelum layu. Mirip bunga raya biasa tetapi lebih kecil dan tidak selebar spesies hiasan. Banyak tumbuh di kawasan berhampiran pantai, muara sungai dan tanah paya. Mampu menahan keadaan tanah berpasir dan salin, masin, menjadikannya sesuai di kawasan pinggir laut. Ekopemeliharaan akan membantu menstabilkan tanah dan mencegah hakisan di kawasan pantai. Daun dan kanopinya memberi perlindungan kepada haiwan kecil. Kegunaan tradisional. Daun dan kulit pokok digunakan dalam perubatan tradisional untuk merawat demam, luka dan bengkak. Kulit dalam digunakan sebagai tali kerana berserat kuat. Kegunaan pertukangan. Kayunya digunakan untuk membuat perabot ringan dan alat muzik tradisional. Bunga si hibiscus hanya tahan sehari mekar pagi, layu menjelang petang. Tumbuhan ini sering digunakan dalam projek penghijauan pantai kerana keupayaannya tumbuh dengan cepat dan tahan lasak.